Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Selasa bersemayam 28 Januari 2020. Sekarang jam 5 petang. Seperti yang saya janjikan, hari ini saya akan membahas tentang penggunaan Fibonacci, Fibonacci ke dalam teknik scalping, scalping gitu. Seperti yang korang maklum, dalam kita punya teknik ni ada beberapa moving average yang kita gunakan. Yang ini mostly kegunaan dia untuk moving 200 ni ya. 200 close, high and low. Lebih kepada trend. Okey, hala tuju. So apabila price berada di atas kumo atau di dalam kumo begini, yang paling best apabila berada di atas. So itu tanda price akan terus merundum jauh. Okey, ingat susunan dia adalah 200, kumo 62, dan 20. Itu kalau bentuk sell. Okey, price di bawah. Kalau price di atas macam ni lah. Okey, 200, kumo 62 dan 20. Okey. Kita lupakan yang 200. Okey, saya delete dulu pasal saya nak fokus penggunaan Fibonacci. Okey, Fibo. Macam mana nak tarik apa semua. So, apabila kita menyebut sebelum tu apa fungsi Fibo ni? Fibo ni adalah untuk mengenal pasti sampai mana price tu nak jalan. Okey. Kalau dia nak drop dia sampai mana? Kalau dia naik dia sampai mana? So kita gunakan Fibo. In fact dalam Fibo dalam Ichimoku juga ada dia drop sampai mana, dia naik sampai mana, tetapi saya selalunya memerlukan 2-3 alasan, dalil, logik mengapa dia mau sampai situ. Okey. Samalah macam saya buat dengan moving average. Tak cukup ke dengan Ichimoku? Bukan kata tak cukup. Saya nak mau keyakinan saya betul-betul tak berbelah bagi lagi. So, dalam Ichimoku, kumo selain untuk trend, saya gunakan lagi moving average 200, 62, macam itulah. Agar saya mendapat keyakinan. Saya tidak akan ragu-ragu dalam tindakan saya. Sama juga dalam Fibonacci. Dalam Ichimoku ada price drop sampai mana. Kita boleh tahu. Of course it is not 100%. Tetapi kita boleh jangkakan. Tetapi adakah alasan-alasan yang lain boleh mendukung kebenaran Ichimoku yang mengatakan price akan drop sampai sini. Okay. So oleh demikian saya kaji dan saya memerlukan Fibonacci juga dalam trading saya. Okay. Let me repeat, saya ulang. Fibonacci adalah untuk mencari sampai mana. Okay. Sampai mana price tu jatuh, sampai mana price tu nak naik. Okay. So kalau saya tahu dia sampai jatuh sampai situ, saya gunakan label tu sebagai TP saya, take profit saya. Okay, faham? So timbul satu isu apabila membuat tarikan Fibo, ia terlalu subjektif. Maksud dia subjektif ni, ini terpulang pada masing-masing. Dia boleh tarik, sebab tu ada Fibo kita macam-macam. Fibo musang, Fibo panda, Fibo darhaka, macam-macam. Okey, sebab dia terlalu subjektif mengikut penggunaan kepahaman masing-masing. Okey. So, saya mengkaji bagaimana untuk memudah cara. Bagaimana memudah cara bukan untuk diri saya sendiri, tetapi khususnya kepada anak-anak Ichimoku, anak-anak Tai Chi, anak-anak scalping. Okey, memudah cara. Oleh itu saya menggunakan moving average 62, sebab tu saya tadi awal-awal masa video yang pertama saya menggunakan moving average 62.
62 simple close. Okey. Satu, moving average yang kedua adalah 20. Okey, simple close. Ini yang moving average 20 ni serupa macam mid BB lah. Okey, mid Bollinger Band. Okey, sekarang apa fungsi moving average 2 ni? Okey. Moving average ni, okey, saya memerlukan persilangan. Okey, persilangan ni maksud saya ni yang ni lah. Okey, saya bulatkan sekejap. Ni persilangan. Apabila crossing, apabila moving average 20 crossing dengan 62, that is the point saya nak fokus. Okey. Kita perhatikan di sini. Inilah yang saya masukkan crossing tu. Okey. Price jatuh dan jadi crossing. So saya nak pastikan. Okey. Pibo saya tak banyak setting. Sekarang later saya nak buat dalam grup setting dia. Okey. So saya ambil Fibo, saya letak 100 arah dekat persilangan 100. Okey, dan kusung atas. Price akan jatuh. Okey, price akan jatuh sampai mana? Okey. Sampai situ, 400. TP pertama saya adalah 250. Ini adalah TP selamat, TP yang paling selamat bagi saya. Okay, this is my first TP. Okay, so saya buat macam tu. Ini TP pertama. So saya sengaja buat 2618, tapi saya up sikit, naikkan sikit menjadi Fibo 250. So saya akan TP dekat sini lah, 250, up sikit, because kita takut nanti spread. So on the first place, kalau dia jatuh sudah sini, crossing, dia jatuh sampai sini sudah close lah. Kalau kita nak hold, next TP mana? Sini, dekat 400. Okay, di sini. 400. So, ini adalah maksimum 423. Saya tak ambil 423, saya ambil 400. Saya nak selamat. Okay, dah jauh dah tu. Okay. So, ada beberapa label saja saya perlukan, pentingkan penggunaan Fibo. Pertama adalah 100, Fibo 100, ni 100. Okay, ni 100. Bagi meletakkan di label crossing moving average 62 dengan 20. Then, TP pertama saya 250. Saya akan buat F 250. Artinya kalau saya buat sebut F250 adalah TP pertama saya. TP kedua saya maksimum adalah F400. Okey. So, bermakna EJ ni dia masih lagi jatuh. Drop dia akan sampai sini. So, kita nak sell lagi ke? Price dah jatuh. Dah dekat dah, tinggal berapa pip saya lagi? Cukuplah 18 pip. Jangan nak sell lagi lah. Sudahlah. Jangan kejar market. Okay. So, EJ ni dah cukup. Okay. Nanti saya macam mana lagi kita nak buat. Besok kita nak blast EJ pula. EJ lagi kita nak blast. Kenapa? Nanti saya explain di dalam video yang lain. Cuma hari ini saya akan membahas tentang penggunaan Fibonacci. Okay. So, saya ulang, penggunaan Fibonacci, saya tarik 100 di sini, dekat persilangan di antara Fibo moving average 62 bertemu dengan 20. Saya letakkan 100 di situ, dan saya tarik ke atas, kosong atas. Okay. So, bermana TP, kita punya first TP di sini lah, TP kedua di sini. Okay. Kalau korang perhatikan analisis saya di channel yang lain, kita perhatikan. Okey. Tu. Ini adalah pertemuan. Semua EJ. Maksud dia semua menggunakan Fibo seperti yang tadi. Macam ni. Okey.
Kalau kita perhatikan semua TP. Ini saya buat analisis semasa weekend rasanya nih. Hari Sabtu ke Ahad. Okey. Price jatuh, maximum profit. Malah burst out. Terlebih. Cukuplah. AJ. Kita tengok di apa ni? GJ tu sudah TP pertama dah hit. AU akan terus jatuh maksimum TP sini. Kita hari tu masa mula-mula market buka today, yesterday market dekat sini. Then open, cross, breakout, then TP next dekat sini. So bermakna AU akan terus jatuh. Okay, AU akan terus jatuh. Gold, saya dah jangkakan price akan naik sampai situ. So sudahlah, sebab tu saya tak nak buy, tak nak sell juga. Belum ada confirmation. So itu saja dulu buat membincangkan tentang penggunaan Fibonacci. Okay. Kegunaan dia adalah untuk take profit. Di mana kita nak take profit? Okay, take profit pertama kita adalah F250. F2 Fibo lah, Fibo 250 dan maximum Fibo 400. Sebab tu GJ saya keep on holding. Hold masih. Nah. Saya hold. Ini yang malam mula-mula kita plan, belum ada entry lagi ni. Okay, so sekarang dah jatuh. So entry. So maximum sini sum saya masih hold lah. Tapi tak banyak lagi. Tak banyak, adalah seketul dua untuk simpan saja. Okay. So itu ya untuk video kali ini membicarakan tentang penggunaan Fibonacci. Okey, fungsi Fibonacci adalah untuk mengenal pasti di mana kita nak TP. Okey, di mana sampai mana price tu nak jatuh ataupun naik. Okey. So di mana kita macam mana kita nak tarik Fibo, gunakanlah moving average 62 crossing dengan 20, di situ kita nak letak 100. Okey, kalau buy dekat atas lah. Okey, kita lihat, kita perhatikan. Okey. The best way mapping adalah H4. Okay, H4, time frame H4. So after this, selepas ni kita main letak mana macam biasalah, scalping macam biasa. So memang trend kita dah tahu price akan jatuh lagi. Dalam contoh lah, price masih jatuh lagi. So kita boleh scalping di time frame yang biasa, 15, 30, 1 hour. So price jatuh. Scalping. So masih kalau kita buat scalping pun okay juga. Tapi saya honestly taklah berapa minat sangat scalping ni. Saya suka hold macam tu lah. Adalah 30. Kecuali saya macam tak ada masa apa, dan saya scalping. So tu saya suka hold, entry hold macam tu lah. Ada ketika saya suka scalping lah. Okay. So macam scalping ni sedikit macam kita kejar market lah. Okay, lagipun tired lah letih. Tapi seronok juga kalau kita selalu dah biasa sangat kan, seronok scalping. So that's the end of the today punya video. Khusus membicarakan tentang penggunaan Fibonacci adalah hal semata-mata untuk berfungsi sebagai mencari label untuk TP. Pertama dan kedua, dan fungsi kedua adalah untuk mengenal pasti sama ada price itu sudah jatuh di paras bawah atau belum. Sampai mana price itu nak jatuh. So macam ni kita dah tahu price akan jatuh sampai sini. After that price akan bounce balik ke atas. Okay. So jangan lupa persilangan 62 dan 60 adalah di mana kita nak meletakkan Fibo 100 di situ. Okay. Setiap persilangan. Especially dekat H4. Okay. Kalau kita bawa ke time frame yang damit, kalau kita contoh dalam 15 minit, okay, kita dah tahulah sampai mana price tu jatuh. Okay, that's the end of this video. Harap again video ni saya khususkan dan ikhlaskan dan izinkan hanya khusus kepada pengguna-pengguna Tai Chi yang benar-benar sah dan legal, pengguna Tai Chi maupun pengguna scalp Tai Chi. Okay, mudah-mudahan
ada keberkatannya. Mudah-mudahan korang semua berjaya di dunia dan akhirat dan mencapai financial freedom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.